Salam sejahtera. Today, teacher will teach a topic about fractions, that is, convert fractions to decimals. You can refer your textbook page 10, 11, and 12. Look at this example. There is a rectangle diagram. This rectangle diagram have 10 parts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. One part is white color. So, the fraction for white color is 1 over 10. Then, the fraction of tens can be converted to decimal. Okay, seperti yang kita dapat lihat, ada gambar raja segi empat tepat. Gambar raja ini ada 10 bahagian. Satu bahagian berwarna putih. Jadi pecahan untuk bahagian yang berwarna putih ialah 1/10. 1/10 ini adalah pecahan per 10. Kenapa pecahan per 10? Sebab denominator dia adalah bernilai 10. Jadi murid-murid kena ingat, apa-apa saja pecahan yang denominator dia bernilai 10, itu adalah pecahan per 10 ataupun fraction of 10. Fraction of 10 ini boleh ditukar kepada bentuk desimal, kepada bentuk perpuluhan. Okay. 1 over 10 equal to 0.1. Okay. Ini adalah bentuk desimal, perpuluhan. Boleh murid-murid? Okay. Titik yang ini dipanggil decimal point ataupun perpuluhan. 0.1 ini adalah bentuk numeral, manakala 0.1 ini pula adalah bentuk words. Okay, macam mana mau dapat 0.1 ini? Cikgu akan tunjukkan sebentar lagi. Let's refine the fraction for green, pink, yellow, and white color. As we can see, there are 4 part green color. 1, 2, 3, 4. So the fraction for green color is 4/10. Okay. There are 3 parts pink color. 1, 2, 3. So the fraction for pink color is 3/10. There are 2 part yellow color. 1, 2. So the fraction for yellow color is 2/10. And there are 1 part white color. So the fraction for white color is 1/10. So, how to convert these fractions to decimal? Macam mana kita mau tukar pecahan-pecahan ini kepada bentuk perpuluhan? Okay, mari kita lihat video ini. There are two ways to convert fraction to decimal. Ada 2 cara untuk tukar pecahan kepada perpuluhan. Cara pertama, kita bahagi. Okay. 4/10 maksudnya 4 bahagi 10. Per atau over ini adalah bahagi.
4 bahagi 10. Jadi kita buat bentuk lazim ya. Empat di dalam, 10 di luar. Okey. Dalam sifir 10 tidak ada jawapan 4. Yang terhampir pun tidak ada sebab jawapan yang paling kecil dalam sifir 10 adalah 10. Jadi kalau tidak ada, kita letak sifar, turun sifar. 10 darab sifar-sifar. Tolak, kita dapat 4. Okey. Di sini kita tidak mau hasilkan jawapan yang ada baki. Macam mana kita mau hapuskan baki ini? Kita perlu tambah perpuluhan di dekat sifar tadi. Sekiranya kita sudah tambah perpuluhan, kita perlu tambah sifar di sini. Boleh murid-murid? Okey. 10 darab berapa jadi 40? 10 darab 4, 40. Maksudnya jawapan ini tidak ada baki. Jadi ini jawapan dia. 0.4. Maksudnya 4 over 10 fraction. Kalau kita convert kepada decimal, kita akan dapat 0.4. Boleh? Okey, cara kedua. Seperti yang cikgu cakap tadi, 4 over 10 ini adalah 4 bahagi 10. Okey, apa-apa sahaja nombor bulat ini, whole number, dibahagi dengan 10, 100, 1000, kita boleh gerakkan titik. Tidak payah guna bentuk lazim. Macam mana? Okey. 4. Setiap nombor bulat, dia ada perpuluhan di belakang dia. Macam ini. Jadi, sekarang kita tengok. 10 dia ada berapa sifar? Ada 1. Kalau 100, ada 2. Jadi, sekarang 10 dia ada 1. Maksudnya, titik ini kita gerakkan berdasarkan jumlah sifar di 10 tadi. Jadi, 10 ada 1 sifar. Jadi kita kasih gerak itu titik 1 kali sahaja. Jadi titik itu sudah pindah ke depan. Jadi di depan sini kita tambah sifar. Jadi dia akan jadi 0.4. Sama juga macam jawapan di atas. Boleh murid-murid? Okey, selamat mencuba. From the video, there are two ways to convert fraction to decimal. So, here we know that 4 over 10 decimal is 0.4. 3 over 10 decimal is 0.3. 2 over 10 decimal is 0.2. And 1 over 10 decimal is 0.1. Okay. Di sini murid-murid perlu ingat, apabila membuat latihan, murid-murid tidak perlu tunjukkan jalan kerja seperti di dalam video. Murid-murid terus sahaja tulis jawapan perpuluhan dia. Boleh? Okay. Next example. The girl say, I color 0.4. The boy say, I color 9 out of 10 parts. Okay, as we can see, the girl is holding a diagram that have 10 parts. 4 parts is shaded. So, the decimal for shaded part is 0.4. Okay. This diagram have 10 parts.
nine part is shaded. So the decimal for shaded part is 0.9. Seperti yang kita dapat lihat, murid perempuan ini memegang gambar raja yang mempunyai 10 bahagian. 4 bahagian berlorek. Jadi, perpuluhan untuk bahagian yang berlorek ialah sifar perpuluhan 4. Murid lelaki pula memegang gambar raja yang mempunyai 10 bahagian, 9 berlorek. Jadi, perpuluhan untuk bahagian yang berlorek ialah sifar perpuluhan 9. That's all for today. So, see you in the next lesson. Thank you. Bye.